Assalamualaikum. Hari ini Kak Liza nak buat sambal ikan yang makan dengan nasi empit. Masa kecil-kecil dulu orang jual nasi empit ni, dia makan dengan sambal ikan ni, harga dia 20 sen aja dijual untuk sarapan. Teringin nak buat, macam mana nak buat? Rupanya mak Kak Liza punya besan pandai. Kak Liza pergilah belajar masa hari raya 5 tahun lepas kot. Alhamdulillah dia ajar, tak adalah lokek. Ilmu kan, berkongsi supaya benda ni tidak tidak lupus lah. Nanti kalau jadi, jomlah buat. Kalau teringin nak makan, mainlah buat. Ni kiranya orang tua-tua dulu-dulu yang pandai buat. Okey, jom tengok Kak Liza buat sambal ikan. Bahan-bahan untuk kita buat sambal ikan ni yang style Kak Liza jumpa. Ikan, nisbah ikan dengan kerisik ni mestilah 1 kilo ikan dan 5 biji kelapa yang dijadikan kerisik. Tapi Kak Liza guna setengah kilo lebih kurang ni. Dan kerisik dalam 2 biji besar. Garam, gula, 3 ulas bawang kecil. Bawang besar ke bawang kecil ni? Okey, bawang besar ni lah. Halia sikit. Apa tu nama? Serai. Tu je, ringkas saja. Sebelum tu kena tumbuk lah bahan-bahan kita ni. Kita kena tumbuk. Letak tepi dululah ya. Serai ni Kak Liza beku. Tu yang jadi macam lemau tu ya. Serai yang beku. Okey, kita tumbuk sampai lumat. Okey, yang dah lumat tadi masuk dalam pinggan kan? Lepas tu seterusnya Kak Liza nak tumbuk ikan. Okey, dah lumat. Dah lumat dah ikan yang Kak Liza tumbuk ni. Bukan lumat, hancur eh. Tadi kan ada ketul-ketul daging dia kan. Sekarang ni hancurkan dia, pisah dengan dia. Macam itulah maksudnya. Lumat ni. Itulah lumat. Okey, bolehlah masukkan semua bahan-bahan. Kita kacau lah sampai kering. Okey, yang ni Kak Liza sangai tadi. Kemudian masuk dalam blender. Boleh nak guna blender kering ataupun kalau blender basah, masukkan sedikit minyak. Kemudian kita buanglah sikit minyak dia tu kan. Ada tu Kak Liza dah siring minyak dia. Perangan gitu. Bojo tu Sebahagian daripada kita buat sambal ni menggunakan kelapa goreng. Tapi Kak Liza guna kerisik. Memang ngoh jugalah kan. Ngoh lengoh. Ngoh jugalah nak jadi kerisik itu. Tapi berbaloi, sedap. Alhamdulillah. InsyaAllah sedap. Kalau sebab memang susah lah kan nak jumpa makanan orang lama-lama macam ni kan. Ada. Tapi tunggu mak-mak kita lah buat eh. Okay. Kacau. Oh, belum lagi. Patutnya Kak Liza kena isi garam dan gula. Okay, sedikit garam. Sikit-sikit dulu. Dan sedikit gula. Gula kena banyak lah. Sebab dia memang sambal. Sambal dia sambal manis sikit ya. Tapi pulang lah kalau nak. Tak nak rasa manis, kurangkan.
Okey. Kacau sehingga kering. Okey. Dah berberai macam ni. Dah kering. Itu kira okey lah tu. Sekarang Kak Lisa boleh lah hidang. Kalau duduk kat luar, Kak Lisa rasa lah dia, yang jual dia cakap tahan seminggu. Kalau duduk dalam peti ais, lamalah tahan. Biasanya kalau dulu Kak Lisa buat banyak lah, sekilo ikan lah 5 biji kelapa. Tapi kejenuh pula nak habisnya kan, hari-hari kena makan. Jadi kita buat sikit je lah hari ni. Okey, dah siap dah Kak Lisa punya sambal ikan. Hari ni Kak Lisa mengada nak tunjuk rasa pula macam mukbang. Tak adalah, cuma nak tunjuk how excited Kak Lisa ni nak tunjuk kat kawan-kawan ada makanan sedap sebenarnya. Kan? Ha. Kalau boleh semua nak masak yang sedap-sedap. Ha, tu bahaya bila Kak Lisa buat apa nama ni? YouTube. Lepas tu Kak Lisa makan. Ha, jadi tu yang Kak Lisa berhenti hari tu sekejap. Tapi semangat nak membara, nak masak tu menyebabkan tak boleh berhenti. Kena teruskan. Ha, kan? Tambah pula kita menyokong kawan-kawan. Jadi Kak Liza sentiasa tengok YouTube masakan tu kawan-kawan. Jadi tak boleh jadi. Makan juga sama je. Jalan Kak Liza pun teruskan perjuangan dalam YouTube. jangan ketak gelak pula kan. Okey, ni yang dah siap tadi sambal ikan. Kak Lisa guna kerisik. Ada yang guna apa tu nama, kelapa goreng pun boleh. Yang penting rasa dia. Wah. Okey. Okey, ceduk je dalam ni. Ni tak, bukan nasi impit eh. Ketupat segera. Tak habis masa hari raya haji tu. Jadi Kak Liza rebus tadi. Boleh makan bersama sambal ni. Okey, selamat mencuba daripada Kak Liza. Bye.